Ya, tanya, tanya kita ucapkan kepada Encik Sotong. Bukan Sotong. Cerita lain tapi ini Sotong lah. Boleh lah. Okey. Okey. Tadi you dengan Datuk AC kan? Haa. Sodak botoy. Dendongong kau cakap dengan goreng dengan Datuk AC tadi. Cuba ajar Den sikit. Yang lain tu aku boleh faham sikit-sikit. Tapi yang dongo tu, aku tak tahu negeri sembilan belah mana kau ambil itu. Eden dongo. Dia macam ni, sodap butu dan donga yang kau cakap nogori tadi. Sodap butu. Woi! Sodap betul lah. Dia nak belocak je. Ni, kau jangan pasal perkataan kau kita semua jobless. Dah. Okey, dan nak belocak je. Jai belocak pula. Tadi kau yang cakap kat belakang macam tu kan? Bukan belocak. Belajar. Belajar aja. Yo, ni. Kau ikut. Kau ikut. Kau ikut cakap dan polan-polan yo. Okey. Terimalah. Terimalah. Persembahan. Persembahan. Hozomo. Hozomo.